Tuhai ajak anak lima perkara. Fala taqullahuma uf. Ya mula-mula Tuhai sebut tu, mu jangan jawab mulut cikmu, mekmu kata uf. Hana tengok. Gena boleh Tuhai sebut dalam Quran uf mula-mula. Kerana hak ni hak banyak sekali anak berlaku dengan bapa kata uf. Hak ni banyak sekali ni. Ha, anak sebut kata mek suruh berapa cik tu? Malah eh. Malah mek. Oh, suruh sokmo. Ah. Hak tu banyak jatuh sekali. Sebab tu Tuhai royak dalam Quran sebab Tuhai sebut mula-mula sekali. Kerana banyak manusia perangai lagu tu. Ni Tuhai royak. Jangan jawab mulut. Fala taqullahuma uf. Yang kedua Tuhai kata wala tanharhuma. Mu jangan wak kasar dua ibu bapa. Kenapa Tuhai lagi tu? Banyak anak wak kasar dua ibu bapa. Hak ni nenon banyak sekali. Lebih lagi dunia learning. Dunia learning ibu bapa sakit banyak jadi amapa. Jadi menyakit lembek. Bila mek jadi menyakit lembek siapa 4 5 bulan nampak dah akan anak. Anak 5 beradik mek beranak sorai, mek terai sorai ya. Sorai-sorai umur 18 dah minta duit mek lagi. Pas 5 orang. Tapi mek sorai sakit, 5 beradik tak boleh jaga mek. Hani hak nampak sekali di hari ni. Ha, anak 5 beradik hak mek pergi sorai tu. Mek basuh tai sorai ya. Mek basuh mutah sorai ya. Mek suap nasi sorai ya. Mek kepong sorai ya. Mek wipek sorai ya. Mek dakak sorai ya. Tapi anak tak boleh dakak mek. 5 beradik tak boleh dakak, tak boleh cara ke mek. Bila mek jatuh sakit jadi amapak rebah, tak boleh bangun dah, tak boleh nak buik dah. Anak kek suap nasi, kesak-kesak-kesak, tidur semula. Apa 4 5 ni bulat Allahu akbar nampak dah. Kadang-kadang anak ini pergi, datuk ni kok oh beci sungguh lah. Kalau kita suap nasi ha tak apa, dia suap ambil berok satu dah. Tak minyo berok dah mek. Oh, orang kan hok gimotang. Anak. Hani ni no ya. Tu no ya tak anak no ya tu. Ngepek bobek-bobek dah. Bokek di mau beradik makan deki. Ha mu sedaklah kecek minta nak mari. Ha mu mari dua kali. Kak mek sakit mai dua kali ya. Masya-Allah bini. Ha. Adik beradik balah. Nak bego mek balah dah. Hening nak ayat tu. Ni nyata ni. Engkau tu tak royak lah kerak dia dah. Tu nak ayat tu. Ha, hak kena tak kena lah. Hak tak kena tak kena lah. Mumpala kecek saja ya, mung kecek sedak lah. Buat dah ni. Ha, tengok adik beradik anak. Balah dah. Ha, balah dah nak bego nak bego mek sore nak ayat. Nak jaga mek. Sebab tu saya kata wala tanharhuma. Mu jangan buat kasar. Mu jangan wasa. Apa maksud kasar? Bila mek kita nak berak jangan kita kepong dia, kita lubeh. Ha duk mek. Koin tak ada. Ada setengah orang kita koin ada. Ha ha duk main nak berak, berak ha duk berak. Koin. Ha, buat kasar dah. Tak lubeh mek itu. Nak kena gaji kayu, gaji latas putus. We mek kita buat lubeh dah tak pergi mana dah. Okey, kepong tak situlah. Bo sudah dah mek sudah dah. Ah, mek sakit ke? Mek sudah dah. Kalau dah ha. Berok usuk ke? Berok usuk ke? Tu nak berok pula tadi kau. Oh, tak ikak berak. Datuk ni kau berak lah. Ha. Anak. Ha, gi nak basuh pula juga Allah Allah pula. Allah musuh. Oh, ni mana suat ni mana suat. Oh, suat tiga kali berok tiga kali. Oh. Ha, anak tengok. Ha ni ngapok sekali hari ni. Kalau mak pun tak sakit tak apalah. Kalau kita ada duit tak apalah, boleh gaji orang suruh orang wei orang. Ning no ayat tu. Apa ni hutan budi dua bapa ni tak ada dalam Islam, tak ada dah. Kemoncok. Sebab tu orang kalau taat dua bapa, orang buat baik dua bapa, orang ni syurga Nabi kata. Hanya ayat ridallahu wa bilirdal walidain. Tuhan kata sendiri. Nabi kata dalam hadis dia ridallahu wa biridal walidain. Tuhan nak redha kita seorang hamba dia ni terhati di atas redha dari bapa. Tidak. Tuhan nak kenal kita, tengok ibu bapa kita kenal tak? Kalau ibu bapa kita ni kenal kita, Tuhan pun kenal. Tu. Kalau ibu bapa kita ni nyupoh dengan kita, marah kita, Tuhan pun laknat kita. Ni nak yang besar tak besar? Besar tak besar, nak ayat kata terhati tak ada ibu bapa. Tuhan nak kenal kita, tengok ibu bapa tak kenal tak? Kalau ibu bapa kita tak kenal kita, Tuhan pun tak kenal. Hati nak ayat. Pas nak masuk syurga aku mana? Nak masuk syurga aku mana? Hani nak ayat kata ibu bapa tak ada dah. Ha tu. Tu Tuhan ayat wala tanharhuma.
wala tanharhuma, jangan muak kasar dua ibu bapa. Tuhan lari atas suami anak tu buat kasar. Kenapa? Kerana banyak anak buat kasar pasal ni lah. Ha, kalau lama mati kau teruk lagi. Lama matilah setahun lebih dah, buruk dah belakang-belakang. Ha, buruk dah belakang, mak kita tidur. Duk tidur semua buruk dah. Noyak tu, ha, anak kau teruk lagi. Ngepek bobek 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 datuk ni kau lu ha. Hmm. Ha. Kada sengah hok mana tahu kena. Oh, nak mati bila tahulah datuk ni ku masa kuah dah. Tu anak noyak tu aku macam-macam macam-macam tu kalau jadi dalam sangkum kita noyak tu pas nak masuk surga lagu mana no. Nak masuk surga lagu mana noyak tu haning noyak tu Nabi kata tak masuk surga ni dah ni wal'aku liwalidaihi anak yang neraka dua ibu bapa hadis nun dia kata dosa besar hak ni kata tak masuk surga jalan dah jalan dah dua hadis ni menetap terterai dah menetapkan orang ni tak masuk surga kerana dia dosa besar orang merka. Yang kedua jangan buat kasar wala tanharhuma. Yang ketiga tu saya kata waqullahuma qawlan karima. Tu yang ketiga tu saya kata waqullahuma qawlan karima. Bila mu nak kecek dengan ibu bapak tu mu kecek dengan molek-molek ya tu saya ajar kecek dengan beradab nak kecek dengan mek itu nanti itu jangan duk kecek dengan mecok dengan mongok tahu malah hebat malah oya iya ah kecek dengan mek itu apa kecek budak ni main tak belakang parang ni tidak anak tadi tak ada adab ibu bapa ni tu hebat dah waqullahuma qawlan karima mu keceklah dua ibu bapa mu tu dengan beradab dengan beraluh dengan molek kalau tak arok yak mek orang tak arok lagi kok setelah lagi mek Allah baru klik kalah baru mek nanti ha mek itu suruh mek air sebeledi nanti mek boleh nanti boleh 10 minit mek nanti nak ambil ya nanti mek deh ha kena kecek molek dengan mek itu ha pak nak hari ni kena ajar benar budak lah ni ngayak wih moci-moci aloh tak reti tak reti tak pandai nak gamu jenuh hari ni anak-anak itu ada gitu sangkung lagi tu pasal dia tak mari kau susah dulu faham tak anak tak ni tak mari kau susah kita dulu susah duk tengok ibu bapa susah duk tengok cik kita susah tengok mek kita susah Allah ha klik mata nak boleh kena nanok dekat weh ha kita pun tak boleh makan nasi je tak nanok lepas tu lepas kena gila alih lembu Allah kena jiuh timung lah Allah makan wah kriyeh Allah mak belalai lah benek ha. Jadi kat doa lagu tu kita reti susah lah ni pah ya tu baik juga kuah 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 buah besar sikit ya teriak gak makan nak minum nak pek ambil wih pek baik pek pek tosik pek eh. Boh lah terosak lah duk ngakak nak terosak dah tu budak lah ni nyoyak gak makan nak pek dah nak terosak ha, apa nak reti lagu mana dia tak tahu kesusahan dia tak tahu kesusahan dua ibu bapa dia tak tahu, tak tahu. Apa ni bunkun budi dua ibu bapa itu tahu mereka yang besar yang ngaji nung lah baru dia tahu yang ngaji dia tahu tapi perasa eh tahu orang dulu tak dengan rasa sendiri dengan rasa tak boleh makan dengan rasa susah dengan pakai ye susah nak beli kasut nak beli selipar payah tak usah kata nak beli motosikal hidup tu susah alam sekitar tu susah sing wet long tu apa ni susah situ kita reti rianru daripada sing wet long dah kita reti daripada alam sekitar dah sebab tu budak dulu yang reti budak ni tak reti yang tak reti mek yang tak ada duit yang tak reti kerana ia hidup ia tubik-tubik dalam hidup tubik dalam hidup lah dah suak si relax lah dah pakai kasut molek lah dah pakai baju molek lah dah lepas tu celek-celek dia patah dah dia mahu patah dah ha, beli dengan kereta dulu dah pakai gotu kek-kek-kek buat dengan buluh tu belajar-belajar pun belajar jalan tu ha buluh tu kan ha keren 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 ha tu belajar jalan dulu ya lah ni dah oh kereta tolak tu sebab mak salah dah pakai juruk dah berapa ribu setiap tu anak dia gegeg anak lah tu bawa besar tak kena bawa kita tak wiga bawa kau yang lawan kita dah ha jadi klik kita dah jadi dia tengok kita tak kenal dah bila tak wiga dia padahal Allah dia tak reti budi ha ni ha papeng jatuh kamu apa ni capung dengan khayar tiga boleh dah bish dah ha ni tu ada royak Al-Quran tu
yang ketiga tu dia kata, wa qullahuma qaulan karima. Tu dia kata kalau nak kecek ui bapak mu, kecek molek. Waqfit janahalul liminar rahmati. Tu dia kata, waqfit janahalul liminar rahmati. Bila mu nak jalan dapat ui bapak mu, cik kita duduk dapai, mik kita duduk dapai, kita nak lalu litah pun dapai dia. Tuhan kata kena, waqfit janah, Tuhan suruh merendahkan bahu. Kita panggil nyokok, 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 nyokok. Tidak, tu Tuhan ajar anak. Anak kena buat lagu tu. Kalau mik duduk dapai, cik duduk dapai, kita nak lalu, nak pergi main bola, kau nak pergi main sepak kau, cik duduk cakap, kita nunduk, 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 nunduk. Supaya kita nak lalu dapai orang ramah tu lah. Jalan sikit, jalan sikit, jalan sikit. Ha, kalau orang ramai jalan, jalan sikit, jalan sikit, nunduk itu. Sumpah tu tu hewa ya. Bila ada kita nak melia dua ibu bapa, bila ibu bapa nak cokoh kita lalu kau tak apa, tu hewa suruh kita merendahkan labu. Waqfit janaha, suruh merendahkan bahu. Han ini. Tu yang ketep yang keempat. Ha tu. Yang keempat tu. Yang kelima kali apa? Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Tu yang kelima. Lima kali tu hak ajak anak. Suruh dua ibu bapa. Wa qur rabbirhamhuma. He tu hakku. Apa tu hak ayat ni? Tuhan ajak kita suruh, suruh minta Tuhan hati. Suruh anak tu doa dengan Tuhan. Lepas Tuhan ajar pula, wa qurrabbirhamhuma, eh Tuhan ku beri rahmatlah kepada dua ibu bapakku, kama rabbayani saghira, sebagaimana dia duk perah aku tika aku kecil-kecil dulu. Tuhan ajar anak suruh minta doa Tuhan, royak ke Tuhan kena, ya Allah, mubuilah rahmat pada cikku, mekku, ya Allah, dia duduk dalam kubur lah ni, ya Allah, dia perah aku dulu, ya Allah, letihnya dia, ya Allah. Ha, Tuhan ajar kita suruh minta ke Tuhan lagu tu. Jadi Tuhan cacing, Tuhan royak siap-siap dah. Ning nak royak tu, Tuhan tolong royak dalam Quran dia, ning lah anak dari bapa. Bila tak boleh lagu ni, Allah derita kita. Hani hari ni ngayak maci-maci. Hani lah panggil perdu yang nak bawa keluarga bahagia. Bila anak reti benda ni, bila anak kita reti benda ni, ibu bapa pun bahagia, bahagia. Tengok kalau duduk lagi, tak reti hak ni lah. Allahu Akbar. Makan air mata.